mati ketuk. Tengok semayang. Juga. Tengok semayang, dia kata dalam hutang. Lepas tu mari kala jeking. Kala tu kala lah. Jeking tu kala tu lah. Nampak? Dia waktu tula. Neh? Orang putih panggil benda? Still loving you. Marilah nak kat kaki kita. Wajib berhenti dok semayang. Jawabnya, dok wajib berhenti semayang. Kalau kita rasa mudarat kena ke kita, kita boleh batalkan semayang lari. Tapi kalau dok sampai tangga tu, beranjak saja sudah memadai. Beranjak. Dia lalu kot ni, kita mari kot ni. Jadi kita semayang ni pula. Dok batal lagi. Tapi jangan banyak benda. Kita mari kot ni, ya kot ni kot. Kita mari kot ni, kot ni, kot ni, kot ni, kot ni. Dah di semayang lagi tu. Faham tak? Dah lagu mana hak sunat? Hak sunat sekali katok masa kita tengah semayang. Bang, katakan tengah berdiri, marilah lipang kat kaki, duduk. Pada hakian, baca petihar tak? Duduk kejap, pok, katok sekali, biar mampu. Nabi kata, bunuhlah dua yang hitam di dalam semayang. Ular dan kala jeking. Nampak? Jadi hukumnya, ulama kata, sunat bunuh. Sampai Daud Zahiri, dia kata wajib bunuh. Tak sakit, dia puak Zahiri lah. Jumlah ulama kata, sunat bunuh di dalam semayang. Nampak? Dah batal tak? Dak batal di sisi jumhur ulama, walaupun katok banyak kali, lepuk, dak batal. Mazhab Syafi'i berlalu sikit, jangan gerok 3 kali berturut-turut. Nampak? Semayang tu kan. Tapi kita tidak mayang. Dah kali mayang lipang gini. Lipang nyantu ya baru menetah malam. Nampak tu ngetok imam bau.